ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم نعوذ بالله من علم لا kita berlindung dengan Allah daripada ilmu-ilmu yang tidak bermanfaat Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnia dan pilihannya maka pada malam yang berbahagia ini sekali lagi kita dipilih oleh Allah untuk bersama-sama memeriahkan salah satu daripada taman-taman syurga di muka bumi ini iaitu pengajian kitab Yahya Ulumuddin bagi kali yang ke-9 Jadi kehadiran kita pada malam ini tidak lain ialah untuk menuntut ilmu. Sebagaimana yang kita faham, menuntut ilmu ini dia lebih kurang macam makan juga. Setiap hari kita kena makan kalau kita tak makan satu-satu hari Kita akan rasa tak seronok Rasa tak puas Kadang-kadang timbul rasa nak marah Jadi sepatutnya menuntut ilmu agama ni macam tu juga Kalau dalam satu-satu hari itu Tidak masuk satu ilmu agama yang baru ke dalam diri kita Kita sepatutnya rasa tak puas Mesti hari tu mesti masuk Sekurang-kurangnya satu Jadi sebelum kita tidur tu Katalah hari tu kita fikir Tak ada lagi ilmu agama yang masuk kita capailah apa-apa buku agama baca sekejap. Ah dapat masuk sikit pun jadilah. Dia macam makan juga. Setiap hari kita makan setiap hari ilmu mesti masuk. Dakwah segi dakwah pula. Dakwah ni seumpama kita buang air. Setiap hari kita buang air setiap hari juga dakwah dia kena keluar. Ah sekurang-kurangnya daripada kita kena keluar juga benda-benda yang dapat mentarbiah hati orang lain. Paling-paling kurang pun Ha, kita buka internet masuk Facebook contohnya kita tulis lah hadis ke apa ke situ. ah ha, tu kira selesai lah untuk hari itu jadi kalau umat Islam ni rata-rata dia istiqamah tiap-tiap hari dia masuk ilmu yang baru tiap hari dia keluarkan dakwah ah ha, maka agama Islam ni dia akan naik ha, dan umat Islam pun dia akan kembali hebat sebab itu kata Imam Asy-Syaikh Hasan Al-Banna Hasan al-Banna ini pengasas kepada gerakan Ikhwanul Muslimin. Dalam salah satu daripada kata-kata dia, dia kata saudara seharusnya cekap membaca dan menulis. Ha, ini dia pesan kepada umat Islam, khususnya ahli-ahli Ikhwanul Muslimin. Ha, saudara seharusnya cekap membaca dan menulis. Hendaklah saudara menyediakan kutub khanah. Kutub khanah ni perpustakaan khas untuk saudara sekalipun kecil. Ha, jadi di rumah kita tu bagi setiap orang Islam sepatutnya dia ada satu rak kecil untuk buku agama. Paling-paling ha, kurang pun adalah sikit ruang di kepala katil ke, di ruang tamu ke untuk letak dua tiga buku agama. Ha, jadi kita bagi tahu tadi ilmu agama ni dia seumpama macam makan. Kalau sehari tak masuk makanan, kita mesti rasa tak puas. Ilmu agama pun macam tu juga. Jadi bila malam-malam Kalau kita fikir hari itu belum lagi masuk ilmu agama Kita capai lah satu buku baca sekejap Baca dalam 4-5 minit cukup Masuklah Masuk dah ilmu yang baru Mesti istiqamah ha, Sebab itu kita katakan ha, Menuntut ilmu agama ni Seumpama makan Dakwah tu pula seumpama buang air Dua-dua benda yang kita mesti buat setiap hari Tak boleh tinggal Saya ada beritahu hari itu di antara faktor agama Islam dan umat Islam masih bertahan ada banyak faktor salah satu faktornya ialah adanya umat Islam yang bekerja menggerakkan agama Islam di luar daripada waktu bekerja harian katakanlah dia bekerja daripada pukul 8 sampai pukul 5 lepas daripada itu dia ada bekerja untuk agama Islam orang-orang inilah yang menjadi salah satu faktor yang menyebabkan agama Islam dan umat Islam masih bertahan seandainya semua orang Islam ni selepas daripada waktu bekerja harian dia tak bekerja dah untuk agama Islam dia tidak menggerakkan agama alamat dia dah lama dah umat Islam dan agama Islam ni terhapus jadi rata-rata orang rata-rata umat -rata Islam mereka mengulang-ulang pekerjaan sehariannya dan tidak menggerakkan agama. Ha, contohnya dia pergi kerja, balik kerja dia berehat, lepas berehat dia beribadah, lepas beribadah dia berhibur, selesaikan hobi-hobi. Ha, selepas berhibur makan minum, lepas tu tidur. Esok dia ulang benda yang sama. Kerja, balik rehat, berhibur, makan minum, tidur kerja, rehat, berhibur, beribadah, makan, minum, tidur. Yang ni pekerjaan orang biasa. Tapi kalau orang yang bersifat da'i, selain daripada bekerja, berehat, berhibur, beribadah, makan, minum, berak, kencing, tidur ni tadi, dia ada buat kerja untuk menggerakkan agama Islam. Ha, inilah orang-orang yang dia bekerja di luar daripada waktu kerja harian. Ha, jadi kita sangat berterima kasih kepada golongan ini. Tidak kira mereka ni duduk dalam jemaah apa pun. Sebab mereka ni menggerakkan agama Islam. Begitu juga kita bagi tahu hari itu, dunia ini ialah tempat untuk kita berkorban. Tempat untuk kita berletih-letih, tempat untuk kita bersusah payah kerana agama Allah. Nikmat berkorban ni hanya ada di dunia. Nikmat berkorban, bersusah payah, berletih-letih pada agama Allah ini dia tak ada di akhirat. Di akhirat sana, nikmat rumah besar ada, Nikmat isteri-isteri ada Nikmat pelayan-pelayan ada Nikmat sungai-sungai ada Nikmat taman-taman, kebun-kebun, istana-istana semua ada ha, Tapi nikmat berkorban pada jalan Allah tak ada ha, Di mana kita nak dapat nikmat berkorban pada jalan Allah ni? Iaitu di dunia ha, Sebab itu orang-orang yang berjiwa da'i Dia rebut sungguh-sungguh nikmat berkorban Nikmat bersusah payah Nikmat berletih-letih pada jalan Allah Di mana? Di dunia sebab dia tahu dah nikmat ni di, di syurga sana tak ada lah. Ha, di dunia ni lah tempat yang nak cari. Ha, itulah tadi sedikit daripada suntikan semangat. Ha, motivasi supaya kita menggerakkan agama Islam. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian. Ha, sekarang sebelum kita masuk kepada pelajaran hari ini. Kita nak mengimbas kuliah kali yang ke-8 terdahulu.